7. 1. 12. 2. 25. 8. 37. 31. 30. 19. 27. 14. 3. 11. 38. 24. 4. 23. 39. 5. 26. 36. 6. 29. 40. 34. 9. 20. 22. 17. 16. 32. 35. 10. 13. 15. 33. 18. 21. 28. 19. 12. 36. 30. 1. 35. 2. 31. 24. 38. 7. 23. 32. 34. 29. 37. 8. 14. 9. 28. 33. 3. 40. 22. 11. 25. 4. 27. 39. 5. 10. 18. 6. 21. 20. 17. 16. 13. 26. 15. And a good job for practicing.